Kerajaan Johor menyarankan supaya gelembung perjalanan khas terhadap penerima vaksin diperkenal bagi membolehkan pembukaan sempadan Malaysia Singapura kepada lebih ramai individu. Menteri Besar Datuk Hasni Mohammad berkata langkah itu berikutan program imunisasi COVID-19 sudah bermula di negeri dan negara ini, manakala Singapura pula sudah bermula lebih awal iaitu pada 30 Disember tahun lalu. Katanya saranan itu akan dikemukakan kepada Kerajaan Persekutuan supaya ia dapat diperhalusi dan dibincangkan lebih lanjut. Saranan berkenaan akan dikemukakan kepada Kerajaan Persekutuan dalam masa terdekat supaya ia dapat diperinci dan diputuskan. Beliau berkata demikian pada program imunisasi COVID-19 peringkat Johor di Dewan Muafakat Taman Ada di Johor Bahru pada Isnin. Pada program itu, Hasni yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Benut menjadi penerima vaksin COVID-19 pertama di negeri Johor. Kalau dapat kita lihat bahawa rancangan untuk dan vaksin COVID-19 ini telah dirancang oleh Kerajaan Negeri dengan individu dan disusun supaya kita akan dapat memastikan kelancaran dan kejayaan dalam kita melaksanakan pemberian vaksin COVID-19 ini. Kita semua sedia maklum bahawa vaksin yang pertama bagi negeri Johor tiba pada 21 hari bulan di Tambak Johor. Saya bersama-sama dengan Yang Berhormat Menteri Kesihatan, kita menyambut segmen yang pertama